Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. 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 Sobat al-khair. Sobat al-nur. Sobat al-nur. قبل أن نبدأ حصتنا اليوم، نفتتح هذه الحصة بقراءة أم الكتاب الفاتحة. اليوم سوف نتعلم أو ندرس موضوعاً جديداً. Hari ini kita akan belajar topik baru. وهو موضوع هيا نتعرف. وضعت الملف في Microsoft Teams. Saya dah upload file week 2 punya tu dekat Microsoft Teams. So, bolehlah nak rujuk sambil-sambil kelas. Sorry, salah download. Saya salah bagi file lah. Sorry. Ini bukan level 1 punya. Ya Allah. Sekejap eh. Okey, dah ada dekat tu. Boleh buka. Tadi bukannya level 1 punya. Tadi level 2 Arabic. Okey. So, let's start. Okey, nampak kan saya punya share screen? Nampak. Nampak. There's a Sani. Adar sosial ni maksudnya pelajaran yang kedua. Apa pelajaran kedua kita? Hayya nata'araf. Apa maksud hayya nata'araf? Siapa tahu hayya nata'araf tu apa? Kataan hayya ni maksudnya marilah. Ataupun let us lah. Nata'aruf, kita dah belajar word ni. Nata'aruf ni hari tu. Waktu kelas pertama kita dah belajar word nata'aruf. Kalau tengok dalam ayat Quran ni pun ada. Ya ayuhan nas, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila li ta'arafu. Apa maksud ta'aruf? Intro. Yes. Saling mengenali lah kan. Berkenalan, yes. Berkenalan. So, ta'araf adalah berkenalan. Kalau tengok word ta'araf ni. Ni isim ke fi'il ke huruf? Kita dah belajar hari tu. Ni isim ke huruf? Fi'il. Kenapa dia fi'il? Ada nun. Ada nun. Ni kan? Okay.
So kita akan belajar minggu ni, awal hari ni kita akan belajar Hayyana Ta'araf. And at the end of the week, kita akan belajar Al-Mudhakar wal-Mu'annas. So, kita tengok dulu Ad-Darsuthani, Hayyana Ta'araf. Kita akan tengok ni. So, kita ada beberapa perkataan. Perkataan yang pertama, Talibun. Perkataan yang kedua, Talibatun. So, Talibun ni apa? Ha, kalau tengok Talibun, masa tengok gambar ni. Pelajar lelaki. Pelajar lelaki. So, Talibatun? Pelajar perempuan. Pelajar perempuan. Muradif perkataan Talibun. Okay, Muradif saya tulis perkataan. Muradifun. Tahu apa maksud Muradif? Muradif maksud dia sinonim. Ataupun orang kata apa, perkataan seerti lah kan. So, Muradif perkataan talibun adalah tilmizun. Selain daripada kita cakap dia talibun, kita boleh juga cakap dia tilmizun. So kalau lelaki tilmizun, perempuan akan jadi apa? Tilmizatun. Yes, tilmizatun. Kita ada talibun ataupun talibatun, kita ada juga tilmidun, tilmidatun. Okay. Next, pakai gambar kedua ni kita ada siapa ni? Ha. Kita ada siapa ni gambar kedua? Guru lelaki. Guru. Kita ada muallimun dengan muallimatun. Ni guru. So, muallimun lelaki. Muallimatun perempuan kan? Muradif perkataan muallimun. Siapa tahu muradif perkataan muallimun? Selain daripada kita panggil guru tu muallimun, kita panggil apa lagi? Selain daripada muallim. Banyak perkataan seerti muallim ni. Muallimatun. Muallimatun perempuan, ni yang laki-laki. Ustaz. Ustaz, yes. Ustazun. Mumtaz, siapa tadi tu? Betul, bagus. Ustazun. So kalau ustazun lelaki, perempuan? Perempuan dia ni apa? Ustazatun. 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 Selain daripada word muallimun ataupun ustazun, kita ada satu lagi word untuk muallim. Kita ada mudarrisun. Mudarrisun. So kalau mudarrisun lelaki, perempuan akan jadi? Mudarrisatun. Yes, mudarrisatun. Mudarrisatun. So the last one kita ada, okay ni the last. Last one kita ada siapa ni? Ha, apa maksud dia ni? Kalau tengok kat sini, sadiqun. Lepas tu dia tunjuk gambar lelaki pakai spek ni dengan dia ni. Sadiqatun. Yes, kawan atau sahabat. So sadiqun, kawan lelaki, sadiqatun, kawan perempuan. Hari tu kita dah belajar kan yang ya sadiqi, ya sadiqati tu kan? Anilah sadiqun, sadiqatun. Selain daripada word sadiqun, sadiqatun, muradif perkataan sadiqun dengan sadiqatun adalah zamilun. Kita ada zamilun. So kalau perempuan kita ada zamilatun. Boleh ingat ke ni perkataan-perkataan ni? InsyaAllah. InsyaAllah. Okay. Okay. Hari ni kita akan, dah 2-3 kali kelas, saya je bercakap kan. Hari ni kita akan baca teks. So, siapa nak Eddie Muhammad, siapa nak Eddie Yusof? Kita ambil brother dulu sebab jadi kita ada teks sister pula. Siapa nak Eddie Muhammad, siapa nak Eddie Yusof? Saya nak jadi Muhammad. Alvin jadi Muhammad. Yusof, siapa Yusof?
ada nak jadi Yusuf pula. Afif jadi Yusuf boleh Afif? Afif jadi Yusuf Boleh. Okey, sila Yusuf dengan Muhammad. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Sabah al-khair. Sabah al-nur. Sabah tu. Kaifa haluka? Alhamdulillah, ana bil khair. Ana Yusuf, wa ma ismuka? Ismi Muhammad. Ana umri 18 aman wa anta? Umri 19 aman. Hal anta talibu Malaysia? Naam, ana talibu Malaysia. Yeah, apa yang dia macam tu betul? Dia tulis apa tu? Hal anta talibun Malaysia? Mana datang Malaysia pula? Hal anta talibun Malaysia? Oh, okay. Lepas tu, wa ana Indonesian ahlan wa sahlan ya sadiqi. Buat bunyi cicak ni. Yusuf, jawab apa bila dah ahlan wa sahlan? Ahlan wa sahlan. Muhammad cakap ahlan wa sahlan. So Yusuf kena jawab. Jawab apa? Ada tulis kat sini ni. Ahlan bi. Yes, ahlan bika. So kita ada ahlan sahlan, ahlan bika. Satu lagi lah. Siapa lah? Dua orang lagi. Alvin, Afif. Adam dengan Aiman boleh? Boleh Ustaz. Adam, boleh. Aiman. Pandai-pandailah gaduh nak jadi Muhammad ke Yusuf. Siapa jadi Muhammad, siapa jadi Yusuf? Saya jadi Muhammad. Ya, Aiman Yusuf eh. Okey, boleh. Okey, sila. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Sabah al-khair. Sabah al-nur. Kaifa haluka? Alhamdulillah, ya ana bi khair. Ana Yusufu wa ma sum wa ma ismuka? Ismi Muhammad. Ana umri 18 aman wa anta? Umri 19 aman. Hal anta talibun maliziyun? Naam, ana talibun malizi. Wa ana indonesiyun. Ahla wa sahlan ya sadiqi. Ahlan bika. Okay. Syukran. Siapa Aiman kan? Adam. Okay, kita tengok al-hiwar alif. Secara asas ni faham ke tak ni perbualan ni? So al-hiwar ni maksud dia apa? Dialog ataupun perbualan. Saya rasa guna je kan perkataan hiwar ni kadang-kadang dalam bahasa Melayu ke tak pernah dengar. So, al-hiwar adalah dialog atau perbualan. So Yusuf kata assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Sabah al-khair. So jawab dia sabah an-nur. Waktu first class kita dah belajar kan? Sabah al-khair, jawab dia sabah an-nur. Apa maksud sabah al-khair? Selamat pagi. Selamat pagi. So ni good morning. Kalau nak cakap good evening, nak cakap apa? Masa al-khair. Kalau jawab kepada masa al-khair, masa an-nur. Masa an-nur. Malam kita cakap apa? Lailatakum sa'idatun. Yes, lailah sa'idah. Kita ada contoh saya bagi kat sini, kita ada siang. Kita ada pagi. Kita ada petang. Kita ada malam. So siang dalam bahasa Arab adalah naharun. Pagi apa tadi? Pagi apa tadi? Sabah. Sabahul khair.
Sabahun. Petang? Masa'un. Masa'. Masa'un. Masa'un. Malam? Ada? Lailun. So, siang, malam, pagi, petang. So, bila dah sabah al-khair, jawapan dia adalah sabahan nur. So, soalan seterusnya, seterusnya. Kaifa haluka? Kenapa dia guna ka dekat sini? Sebab lelaki. Sebab lelaki. Kalau perempuan dia guna apa? Ki. Kaifa haluki? So, jawapan dia adalah alhamdulillah ana bi khair. Alhamdulillah ana bi khair. Saya rasa secara keseluruhan, yang bahagian pertama ni faham kot kan? Tak ada apa-apa masalah kot. Dia dah, dah belajar dah hari tu waktu first class kan? Okay, jom kita tengok yang kedua. Ana Yusuf, wa masmuka. Ana Yusuf, wa masmuka maksudnya? Benda wa masmuka. Apa nama awak? Apa nama kamu? Betul lah tu. Ismun adalah nama. So kat sini nampak dia guna ka juga sebab Muhammad ni lelaki. Kaifa haluka? Wa masmuka. So bila Muhammad nak jawab dia tak kata ismuka. Dia akan kata apa? Ismi. Kalau nak jawab untuk tunjukkan saya dia guna ya. Ni untuk tunjukkan kamu lelaki dia akan guna ka. So bila tanya masmuka tapi bila nak jawab ismi. So ismi Muhammadun. Apa maksud ismi kat sini? Nama saya. Nama saya. So Yusuf tanya, ana Yusuf tiba-tiba walaupun orang tak tanya dia umur berapa dia tiba-tiba cakap ana umri 18 aman wa anta. So apa ni? Umur Yusuf berapa? 18 tahun. 18 tahun. Bagus. Wa anta. Anta apa awak maksud pula? Anta? Awak pula. Yes, bagus. So kalau ta maksudnya ini lelaki ke perempuan? Lelaki. Lelaki. Kalau perempuan? Ti. So berapa umur Muhammad? Muhammad cakap apa ni? Umri 19 aman. Berapa tu? 19. So kita tengok yang terakhir. Saya rasa yang bahagian pertama dengan bahagian kedua ni hari tu kita dah discuss kan? Waktu first class tu kita dah ada sebut-sebut dah. So Muhammad tanya apa pula ni? Hal anta talibun maliziyun? Apa maksud dia? Hari tu hal, apa maksud hal? Adakah? Adakah? So anta? Kamu. Kamu. Talibun? Pelajar. Pelajar. Malizi? Malaysia. So maksud dia apa ni? Muhammad nak tanya apa ni? Adakah kamu pelajar Malaysia? Yes, adakah kamu pelajar Malaysia? Yusuf cakap apa? Naam. Naam maksud dia? Tidak. Benar. Benar. Ya, ya, ya. Naam, ya. Yeah. Tidak apa? La. La. Ana talibun maliziyun, dia kata. Ana talibun maliziyun. So, dia dia apa? Ana, saya, talibun maliziyun? Pelajar Malaysia. Pelajar Malaysia. Muhammad pula jawab, wa ana indonesiyun. Apa maksud indonesiyun? Indonesia. Muhammad ni Indonesia. So dia kata apa? Ahlan wa sahlan ya sadiqi. Ahlan wa sahlan apa? Selamat kenalan. Selamat datang lagi tu. So ahlan wa sahlan jawapan dia? Ahlan bi. Ahlan bi. Ahlan bi. Orang cakap ahlan wa sahlan, kita jawab ahlan. Jawab apa? Ahlan bik. Depends lah. Kalau lelaki bika, kalau perempuan biki. Okay, ada soalan dekat teks apa yang pertama ni? Tak ada. Tak ada. Jom kita tengok pasangan perempuan pula. Siapa nak jadi Fatimah, siapa nak jadi Aisyah? Tak ada Aisyah ke dalam ni? Tak ada kan? Eh, ada lah. Saya jadi Aisyah. Aisyah Nasilah. Jadi Aisyah lah. Saya jadi Aisyah. Ada Fatimah dalam ni? Macam tak ada je. Siapa nak edit Fatimah? Alah tak ada siapa nak edit Timah ke? Saya, Ustaz.
Ha, sila. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masa Al-Hain? Masa An-Nur. Kaifa haliki? Alhamdulillahi ana bi khair. Hal anti talibatun jadidatun? Naam, ana talibatun jadidah. Ana Fatimah. Wa ma ismuki? Ismi Aisyah. Ana min Silanjur. Wa anti? Ana min Juhur. Ahlan wa sahlan ya sadiqati. Ahlan biki wa ma'assalama. Wa ila liqa. Nah, satu lagi. Siapa nak edit? Fatimah sekali lagi dengan Aisyah. Jadi siapa ni? Siapa tadi yang buka mikrofon? Sila. Saya jadi Aisyah. Siapa nak edit Fatimah? Memang tak ada orang nak edit Fatimah apa? Semua nak edit Aisyah je. Fatinah ada? Ada. Fatinah. Jadi Fatimah. Beza sikit je tu. N dengan M je. Sila. Ya. Bagi salam tu macam memang jumpa orang kan, bukan baca assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak ada orang pergi lagi nak pergi jumpa orang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak ada. Okey. Buat macam hiwar macam perbualan betul eh. Sorry. Ya Allah, dia ketawa pula. Tak ada siapalah nampak awak kat sini. Dia just tergelak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masa al-khair. Masa an-nur. Kaifa haluki? Alhamdulillah. Ana bihoir. Hal anti talibatu jadidah? Naam, ana talitun jadidatun. Ana Fatimah. Wa ma ismuki? Ismi Aisyah. Ana min Silanjur. Wa anti? Ana min Juhur. Ahlan wa sahlan ya sadiqati. Ahlan biki. Wa ma assalamati. Wa ila liqa. Okay, ma assalama wa ila liqa. Tengok teks yang kedua ni dia ada beza sikit dekat bahagian bawah kot saya rasa. Cuma kita tengok balik ke atas. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tak ada apa-apa. Tadi ke atas sabah al-khair, pagi. So kat bawah ni masa al-khair, apa? Petang kan? So ni good. Ya. Yeah. Good apa? Good evening, good afternoon pun kita boleh guna sebab masa al-khair juga sebenarnya. So masa al-khair jawab dia, masa an-nur. So dekat atas tadi kaifa haluka untuk lelaki. Kat sini nampak bila ditanya perempuan dia akan guna kaifa haluki. So jawapan dia still sama. Alhamdulillah ana bi khair.
So soalannya teks bahagian kedua ni, hal anti. Nampak tak dekat atas tadi diguna anta, dekat bawah diguna anti sebab ini perempuan, anta lelaki, anti perempuan. So dia tanya hal anti talibatun jadidatun. Apa maksudnya ni? Hal tadi apa? Adakah? Kamu? Kamu? Talibatun? Pelajar. Pelajar. Jadi datun je saya rasa word tu tak pernah jumpa lagi, betul tak? Betul. Yang lain semua itu dah pernah jumpa. Jadi datun je tak pernah jumpa. Apa maksud jadi datun? Tak tahu. Kalau based on perbualan dia ni, dia baru jumpa orang tu, kali pertama dia jumpa. Agak-agak perkataan jadi datun tu maksud dia apa? Semua kat curious, kamu semua ni adalah talib jadid, orang kata. Ajaran Siti. Tak, universiti benda lain. Universiti bukan jadi datun. Universiti Jami'atun. Jadi datun maksud dia baru. So hal anti talibatun jadi datun maksudnya? Adakah kamu pelajar baru? Pelajar baru. Pelajar baru. So contoh kalau saya kata saya nak tukar ayat ni. Saya tak nak tanya perempuan, saya nak tanya pelajar lelaki. Dia akan jadi macam mana? Siapa boleh, siapa tahu? Hal anta. Ha, hal anta. Lepas tu yang ni? Talibun jadida. Tak, talibun. Kalau yang ni buang jadi, ta. Buang ta juga. Hal anta. Bukan anti eh. Hal anta. Talibun. Jadidun. So jawapan dia apa? Naam, ana talibatun jadidatun. Ni kalau perempuan jawab, naam, ya saya talibatun jadidatun. Saya pelajar perempuan yang baru. Kalau lelaki nak jawab, dia akan jadi macam mana? Naam, ana talibun jadidatun. Ana bukan apa tu? Ana apa? Oh, tadi semua berebut. Talibun. Jadi talibun jadidun. Talibun jadidun. Ana talibun jadidun. So nampak tak beza? Kalau lelaki ada tak ada ta marbutah, kalau perempuan akan ada ta marbutah kat belakang ni. So jangan jap lagi tiba-tiba sebab dekat sini tulis ana talibah jadidah, lepas tu tiba-tiba jap lagi Alvin nak kenalkan diri kat siapa-siapa, ana talibah jadidah. Ni macam budak-budak ni lelaki ke perempuan sebenarnya? Ha. Talibah jadidah yang ada ta marbutah ni untuk perempuan. Kalau untuk lelaki kita guna talibun jadidun. So Fatimah tanya apa? Ana Fatimah. Wa masmuki? Nampak tak? Tadi kita guna ka, ni kita guna ki. Ismi Aisyah. Nama saya Aisyah. So ni dia dah cakap pasal pelajar baru. So sekarang dia nak masuk kepada, dia nak cakap dia dari mana pula ni. Ana min. Apa maksud ana min? Hari tu kita dah belajar. Ana min. Dari. Saya dari. Saya dari. Min dari. Kalau man? Kita ada siapa? Min. Kita ada man. Yang ni dari. Kalau yang ni? Man ni? Pernah dengar tak man ni? Tak pernah dengar ke man? Min dari man siapa? So jangan salah baris. Salah baca lain. So kalau min dari man siapa? So ana min selanjur. Apa maksud ana min selanjur? Selangor. Saya dari Selangor. Selangor. Wa anti dan kamu, ana min Johor. Johor, Johor lah kan? Dengar tahu dah ni. So ana min Selangor wa anti ana min Johor. Ahlan wa sahlan ya sadiqati. So bila ahlan wa sahlan, jawapan dia adalah ahlan. Ahlan bik.
Biki sebab ni perempuan. Kalau tadi Bika sebab dia lelaki. So kalau ni Biki sebab dia perempuan. Okay. Ada apa-apa soalan? Tak ada. Tak ada. Kita cari. Kita buat pair lain pula. Supaya. Tadi berapa orang? Cukup-cukup 30, cukup-cukup pair ke? Kalau cukup pair, saya bahagi ikut pair. Lepas tu korang berlatih teks tu untuk cerita saya diri sendiri. Sekejap lagi dalam lepas 5 minit, kita kembali semula ke sini untuk dengar perbualan masing-masing. Okey ke? Okey. Tadi berapa orang ni? 30. So, saya nak 15. 15 pair. Mampus 15 pair. Jangan dengar. Cukup tak 15 pair? Macam akan ada yang pair dengan saya je. Ni lama pula dia create rooms. Senang je kan teks dia. Tak ada susah mana pun. Boleh faham je ni. Oh, dekat sini sikit. Kita tengok ni sikit. So kalau kat sini kan, kalau Malaysian ni bukan negara tau, ni Malaysians. So contoh saya bagi. Oh, dia dah create. Oh, ada satu lah. Ush, kenapa tu? Eh, tengok semua kat sini. Malaysian, Malaysian tau orang dia. So contoh saya bagi, Malaysia ni negara. So ni negara. This will be dia punya citizen dia lah. So Malaysia dia akan jadi Malaysian. Kalau Indonesia, Indonesia, dia akan jadi Indonesian kan? Kalau saya bagi, apa eh? Singapura. Kalau Singapura, dia akan jadi macam mana? Dia punya citizen dia. Nampak tak? Dia kita tukar, ada ya kat belakang ni. Ya. Ada ya. So, kalau Singapura? Singapurian. Ya, Singapurian. Singapurian. Kalau negara apa lagi? Blur pula bagi-bagi negara. Ada apa? Almania. Tahu negara Almania ni apa? Oh, Romania. Romania lain. Almania lain. Armenia? Ha? Siapa dapat teka Almania tu apa? Albania. Albania, Albania lain, bukan. Armenia? Tak, bukan. Almania. Jerman. So orangnya akan jadi apa? Almanian. Almanian. Senang je lah nak tukar ya. Okay. Okay. Saya buka ke group kejap, ke breakout room. Berlatihlah berdua. Sekejap lagi kita dengar. Kalau siapa dapat dengan sister, sister lah. Siapa dapat dengan brother, brother lah. Sebab dia, dia random je ni. Okay, pukul berapa? Cukup ke 5 minit nak berlatih ni? Cukup kot. Make sure bunyi macam perbualan. Gitu. Okay. Pukul 9.05 minit. Masuk semua, saya masuk semula ke sini. Boleh? Okay.
Okay. Okay. Boleh. Kita start dulu.
Insya Awal. Hi Ustaz. Hi Awal. Awal. Dah habis praktis ke ni? Dah. Dah boleh bunyi Arab lah ni? Alhamdulillah sudah. Okay, sekejap kita tunggu yang layan 9-10 minit kita tutup. Okey dah. Dari dari. Okey, siapa nak start dulu? Tak ada siapa nak start dulu ke? Okay, group apa ni? Room number one dulu. Tadi siapa? Ada room number one, Farah Izurin dengan Arif. Ya, saya. Tu ada orang yang nak start dulu. Tak boleh mula tak? Boleh, boleh. Sekejap. Siapa nak start dulu ni? Saya Ustaz. Tunggu satu dulu. Ustaz, ni dua-dua teks ke apa? Ikut-ikut apa yang dibincangkan tadi lah. Okey. Buka kamera boleh tak? Kalau nampak. Ini like kalau boleh lah. Kalau tak boleh tak apa. Alamak Ustaz. Okay, kalau tak boleh tak apa. Saya faham, saya faham. Mula? Okay, sila. Satu masa. Boleh, boleh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Sabah al-khair. Sabah al-nur.
كيف حالك؟ الحمد لله أنا بخير. أنا عارف، وما اسمك؟ اسمي فرح. أنا عمري 18 عاما، وأنت؟ عمري 18 عاما. هل أنت طالب ماليزي؟ نعم، أنا طالب ماليزي. وأنا ماليزي. أهلا وسهلا يا صديقي. Farah, awak perempuan kan? So dia jadi macam mana? Malizi Yatun. Malizi Yatun. Wa ana Malizi Yatun. Ahlan wa sahlan ya sadiki. Ahlan bika. Ahlan bika. Biki lari. Biki. Farah kan perempuan. Ka untuk laki, ki untuk perempuan. Okay. Ada lagi ke nak buat dua-dua ke satu je? Satu je kot. Satu je. Okay, syukran. Afwan. Kau ingat eh, Kak dengan Ki tu. Next apa? Sesiapa je lah. Room number two. Afif dengan siapa? Afif dengan Umaira. Ustaz, tak bincang apa ni Ustaz? Zumaira sibuk buat dia punya mikrofon tu. Tu lah tak dapat pun dikit jadi. Tak buat apa, next. Munirah Sabrina. Oh ni grup perempuan-perempuan sahaja, sister. Munirah Sabrina? Ya, saya. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masa al-khair. Masa an-nur. Kaifa haluki? Alhamdulillah, ana bikhair. Hal anti talibatun jadida? Naam, ana talibatun jadidatun. Ana Munira. Wa masmuki? Ismi Sabrina. Ana min silan jura wa anti. Ana min juhur. Ahlan wa sahlan ya sadikati. Ahlan biki wa ma assalama. Wa ilalqa. Next, siapa nak next? Room 2 dah, room 3 dah, room 4. Nadira dengan Damia. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi. Sabah al-khair. Sabah an-nur. Kaifa haluki? Alhamdulillah, ana bil-khair. Hal anti talibatun jadidah? Naam, ana talibatun jadidatun. Ana Nadira, wa ismuki? Wa ma ismuki? Ismi Damia. Ana min Selangor, wa anti? Ana min Johor. Ahlan wa sahlan ya sadiqati. Ahlan biki wa ma assalama. Wa ila liqa. Okay, syukran. Afwan. Next is Asma Hafiza dengan Shazlin Arisa. Ada ke? Ada. Sila. Asma ada. Asma Hafiza. Kejap.
Asma Hafizah, ada ke? Tak ada. Kalau tak ada, kita stick tu. Pergi Adam tu. Adam dengan Imanina dulu. Ustaz. Mana pair awak? Imanina mana Imanina? Kita tak nampak lah ramai sangat kelas ni. Imanina ada. Oh, ini geng pair menghilangkan diri belaka ni. Tak ada ke? Imanina tak ada ke? Mana hilang dah ni? Apa kita? 5-6 eh. Jadi saya patah balik 5-6. Ainin Sofia dengan Imran? Yes. Ya, dengan Imran. Yes. Imran mana? Okay, yes, sila. Yes. Saya lepas ni eh? Adam tunggu Imanina. Imanina macam tak ada je. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Sabah al-khair. Sabah al-nur. Kaifa haluki? Alhamdulillah, ana bil-khair. Ana Imran. Wa masmuki? Ismi Ainin. Ana umri 18 aman. Wa anti? Umri 18 aman. Hal anta talibun maliziyun? Naam, ana talibun maliziyun. Wa ana maliziyatun. Ahlan wa sahlan ya sadiki. Ahlan biki. Okay, bagus. Tak ada apa-apa yang salah dekat tempat ni. Tapi kita... apa yang tapi? Okay. Ya. Yeah. Next is Mikael dengan Aziati. Ada. Aziati. Mikael mana? Ada. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wih, kau aneh. Salam dia. Sabah al-khair. Sabah al-nur. Kaifa haluki? Alhamdulillah, ana biqair. Hal anti talibatun jadidatun? Naam, ana talibatun jadidatun. Ana Mikael wa masmuki? Ismi Aziati. Kam umruki? Umri sama niata asyara aman. Ila liqa. Assalamualaikum. Ini geng-geng ganas berjumpa. Next, thank you. Syukran Mikael dengan Aziati. Afwan. Siapa ni? Arina, Nur Arina Dia dengan Aiman. Ya. Yeah. Ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Sabah al-khair. Sabah al-nur. Kaifa haluki? Alhamdulillah, ana bi khair. Hal anti talibatun jadidatun? Naam, ana talibatun jadidatun. Ana Aiman, wa mas mukit? Ismi Arina. Ana min Johor, wa anti? Ana min Johor. Ahlan wa sahlan ya sadiqati. Ahlan bika wa ansalama. Wa ilan liqa. Okay, syukran Aiman dengan Arina. Next is Steven dengan Inshira. Ya, Ustaz. Yes. Inshira satu lagi. Inshira Sabran. Siapa Inshira Sabran? Saya tak tahu siapa ni. Saya. Betul lah. Okay. Tak apa baru bang tu bunyi jam loceng tu. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masa al-khair. Masa al-nur. Kaifa haduka? Alhamdulillah, ana bil khair. Hal... nak baca mana ni? Okey. Sekejap.
هل أنت طالب جديد؟ نعم أنا طالب جديد. أنا إنشيرة وما اسمك؟ اسمي ألفين دانيال. أنا من سلانجر وأنت؟ أنا من كوالالمبور. أهلا وسهلا يا صديق. صديقي. أهلا بك وما السلامة. وإلى اللقاء. Okay, syukran. Betul dah tutup. Kalau lelaki kita kata ya sadiqi. Kalau kawan kita tu perempuan kita akan kata ya sadi. Qati. Sadi, Qati. Next, Najwa Atirah dengan Aliana. Saya Ustaz. Yeah. Ya Ustaz. Sila. Dah ke? Najwa, you start kan? Okay. Sekejap. Tengah ambil film. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sabahul khair. Sabahul nur. Alhamdulillah, ana bikhair. Hal anti talibatun jadidatun? Naam, ana talibatun jadidatun. Ana Najwa. Wa masmuki? Ismi Aliana. Ana min Selangor. Wa anti? Ana min Johor. Ahlan wa sahlan ya sadiqati. Ahlan biki wa ma'assalamatun. Wa ila liqa. Okay, bye. Memang ditulis ma'assalamatun ke? Mana ada? Sorry, blurry. I didn't see. Oh, ma'assalamatun. Oh, okay. Okay, syukran. Siapa tadi? Mana? Najwa dengan Aliana, is it? Yes, Afwan. Okay, next will be siapa? Irdina dengan Fatina. Fatina. Dinah lain masa nanti. Ah, Yudina dengan Fatina mana? Yes. Mudah terhibur betul. Saya senang tergelak. Sorry, saya senang tergelak. Memang saya debut, saya senang tergelak. Irdina, where are you? Okay, wait. Nak saya cut an action dulu ke? Cut an action pun boleh. Sorry. Ya Allah. Sorry. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masa al-khoy. Masa an-nur. Kaifa haluki? Alhamdulillah, ana bikhoy. Hal anti talibatun jadidah? Naam, ana talibatun jadidah. Ana Fatina. Wa masmuki? Ismi Irdina. Ana min Pahang. Wa anti? Ana min Perak. Ahlan wa sahlan ya hadiqati.
Ahlan biki wa masalimati. Wa ila liqa. Wa ma'assalamati. Wa ma'assalamati. Seram kalau jumpa first time tergelak-gelak gini tanya nama saya. Confirm saya lagi. Okay, syukran Erdina, syukran Fatina. Apa Ustaz? Siapa? Akilah dengan Aisyah. Akilah, Aisyah. Ya, saya. Ya. Okay, Akilah, saya start dulu. Baik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sabah al-khair. Sabah al-nur. Kaifah haluki? Alhamdulillah, ana bikoi. Hal anti talibatun jadidah? Naam, ana tali. Ana talibatun jadidatun. Betul lah tu. Okay. Ana Aisyah wa Mas Muki. Ismi Akila. Ana min Terengganu wa anti. Confused. Ana min Melaka. Ahlan wa sahlan ya sadiqati. Ahlan bik wa ma'an salamah. Wa ila liqa. Ya, syukran. Last one kan? Yeah. Fatih ni dengan Yasmin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masa Azai? Masa Anur. Kaifa haluki? Alhamdulillah, ana bil khair. Hal anti talibatun jadidatun? Naam, ana talibatun jadidatun. Ana Fatimi, wa ma ismiki? Ismi Yasmi. Ana min Selangor, wa anti? Ana min Johor. Ahlan wa sahlan ya sadiqati. Ahlan biki wa ma'assalamu. Wa ila liqa. Okay, syukran lakum jami'an. Okay, sekarang semua dah ada file buku yang saya apa, file untuk week 2 yang saya send dekat Teams tu kan? So, boleh buka kan? Boleh. Jom kita distance sikit latihan ke surat 28 sampai muka surat 30. Ni latihan ni. So apa soalan dia? At-tadribu thani ikhtar al-ijabata as-sahihata. Dia ada alif, ba, jim, dal. Ikhtar al-ijabata as-sahihah. Pilih jawapan yang betul. Berdasarkan teks yang dekat atas tadi lah, al-hiwar alif dengan al-hiwar ba. So soal al-awwal. Umru 18 aaman. Man umruhu 18 aaman? Siapa yang umur dia 18 aaman? Kalau based on text tadi. Yusuf. Siapa? Kat sini ana umri 18 aaman. Siapa yang cakap ana umri 18 aaman? Yusuf. So al-ijabah hiya Yusuf. So umru Yusuf 18 aaman. Soalan thani min Malaysia. Siapa? Min tadi apa min? Dari. Man min Malaysia? Siapa dari Malaysia? Yusuf. Ana Maliziyun tadi siapa? Ana Maliziyun. Yusuf.
Nah, mana talibun maliyyun Yusuf. Oh, Yusuf ni popular betul. Soalan nombor satu Yusuf, soalan nombor dua pun Yusuf. Soalan thalith, talibatun jadidatun. Man talibatun jadidatun? Man? Aisyah. Ke Fatimah? Aisyah. Aisyah. Ana talibatun jadidatun. Aisyah. Soal rabi' Muhammadun talibun min. So Muhammadun talibun min. Min aina Muhammad? Muhammad Indon, Indonesia. So ana Indonesiyun. Huwa min Indonesia. So Indonesiyun huwa min Indonesia. So jenuh skru naik turun gini. Ma makna as-sin? Tahu as-sin? Bunyi dia pun macam bunyi Melayu dekat tu, bunyi English dia pun sama lebih kurang je. As-sin. Okay, saya bagi contoh ayat. Siapa eh? Kenal Chen Long tak? China. So asin tu? China. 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 So kalau Chinese kita panggil? Tadi macam tadi Malaysia, Malaysia. Kalau asin dia Malaysian. Indon gigi, okey. Jadi asin ni you. Asin ni you. So asin China, asini is Chinese. Indonesia, Indonesia Suria. Suria apa Suria ni? Suria Russia. Tu Rusia. Syria, Syria. Syria. Kalau Russia dia kaya di Rusia. Malaysia, Malaysia. Okay. Soalul khamis. Al-hiwar baina Yusuf wa sadiqihi. Baina Yusuf wa sadiqihi. Di antara Yusuf dan sadiq tadi apa? Sadiq? Apa maksud sadiq tadi? Kawan, persahabatan. So, al-hiwar perbualan antara Yusuf dan sadiqihi. Fi al-lail atau fi al-masa atau fi al-zuhri atau fi al-sabah. Fi al-sabah. Sabah. Kenapa fi al-sabah? Sebab dia waktu petang. Bila sabah petang. Pagi. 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 Macam mana kita tahu dia sampai waktu pagi? Sebab dia cakap sabah air. Yes, dia cakap sabah al-khair. Fi al-lail apa fi al-lail? Malam. Malam. Fi al-masa. Petang. Fi al-zuhri? Zuhur. Waktu tengah hari lah waktu zuhur. Okey. Tadribul thalith akmil al-jadwal al-ati. So, assalamualaikum. Jawapan ni wa'alaikumussalam warahmatullah. Kalau dia cakap alhamdulillah ana bi khair. Maksudnya soalan dia apa? Kaifa haluka? Kaifa. Kaifa haluka. Okay, kalau dia jawab, dia kata sabah al-khair. Jawapan ni? Sabah al-nur. Sabah al-nur. Kalau dia cakap masa an-nur, apa yang orang kata cakap? Masa al-khair. Kalau dia kata ahlan bika. Ahlan wa sahlan. Ahlan wa sahlan. Ma'as salamah. Ilal-liqa. Ilal-liqa. Ila liqa' pun boleh, ila liqa' je pun boleh. Dia boleh je, ada wa, tak ada wa. Okay. Kaifa haluka ni kita tanya bila?
Ella nak buat nak tahu apa ni kita tanya Kaifah Haluka? Khabar. Apa khabar? Apa khabar? Ella sabah al khair ni? Baik. Selamat pagi. Masa al khair? Petang. Ahlan wa sahlan. Selamat datang. Selamat datang. Selamat kan? Assalamah. Selamat tinggal. Selamat tinggal. Bye. Okay. Okay. Ni masih lagi soalan dekat situ ke? Boleh masuk topik lagi? Okay. Masih lagi. Okay. At-tadribul awal. Kita ada mufradat wa tarakib sikit. Rattib al-kalimah. Rattib al-kalimah pula. Rattib al-huruf al-atiyata litakuna jumlatan sahihatan kama fil mithal. Kita kena susun semula huruf-huruf ni supaya dia jadi jumlah, dia jadi perkataan yang betul. Contoh perkataan ni, nampak tak dia ada alif dalam kha. So betul, yang betulnya adalah Khalidun. So dia jadi ismi Khalidun. Tengok soalan yang pertama, Yusuf jadi dun. Kita ada alif ba ta lam. Apa perkataan dia? Polibun. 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 Eja macam mana? Ta, alif, lam, ba. Polibun. Yang kedua, raqmu ghurfati asyara. Raqmu maksud raqmu adalah nombor. Ghurfati, kita buang dulu ya ni. Ya ni maksud dia ana. So, ghurfah. Ghurfatun maksud dia apa? Kita ada banyak. Contoh, saya bagi contoh untuk dapatkan waksu ghurfa. Tahu perkataan anamu, an-naum, naum. Tahu naum? Tahu. Apa naum? Hari. Naum bukan itu, yaum. Lain tu, lain. Yaum dengan naum. Beza ni beza. Yaum apa? Yaum hari, naum. Pagi-pagi subuh kan ada as-salatu khairu minan naum. Tidur. Naum tidur. Okey, naum kita buat benda ni, kita buat, kita tidur fil ghurfah. So ghurfah apa? Kita buat naum tidur ni fil ghurfah, dalam ghurfah ni. Ghurfah apa ghurfah? Bilik tidur. Yes, ghurfah is bilik. Oh. So jawapan dia apa ni? Kita ada ta, alif, fa, fa, lam. Salah satu. Salah, yes. Salah, salah satu asyar. Berapa belas ni? Berapa belas? 13. Okay. Ismu sadiqati. Ismu nama. Sadiqati. Tadi apa sadiqati? Sahabat. Sahabat saya. So apa nama sahabat dia tu? Aisyah. Khadijatun muallimatun. Khadijah. Nama orang lah kan. Tahu kan Khadijah. Muallimatun? Jadidah. Jadidah. Guru perempuan. Ya. Guru perempuan. So jawapan dia jadidah kat sini. Jadidah apa tadi? Baru. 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 New. Okay, the last one. Ana. Malaysia. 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 Yun. Ana Maliziyun. Maksud dia? Saya orang Malaysia. Saya orang Malaysia. Okey, saya rasa setakat itu dulu. Yang ni next class kita masuk. So, hari ni kita belajar apa? Siapa boleh sum up kan apa yang kita belajar hari ni? Belajar ta'aruf. Kita belajar ta'aruf. Apa perkataan baru yang awak dapat hari ni? Jadi datun.
Jadi Datun, lagi? Mu'alimun. Mu'alimun, lagi? Sadiqun. Sadiqun. Okay, kalau tadi awal-awal kita dah ada talibun, kita ada mu'alimun, kita ada sadiqun. Talibun tadi, muradif perkataan talibun apa tadi? Muradif tadi apa muradif? Sererti kan? Tilmizun. Tilmizun. So, talibun, tilmizun. Kalau talibatun? Tilmizatun. Perkataan kedua tadi kita belajar. Mu'allimun. Muradif kalimah mu'allimun. Mudarrisun. Ataupun? Ustazun. Kalau mudarrisun untuk guru lelaki, guru perempuan? Mudarrisatun. Kalau ustazun untuk lelaki, untuk guru perempuan? Ustazatun. Okey, perkataan yang terakhir tadi kat atas tu adalah sadiqun. Apa maksud sadiqun? Sahabat lelaki. Muradif kalimah sadiqun? Zamilun. So kalau lelaki zamilun, kalau perempuan? Zamilatun. So lepas tu kita ada tengok kat bawah tu ada hiwar sikit kan. Kita ada belajar macam mana nak cakap saya orang negara ni. Contoh kalau Malaysia nama negara, orangnya adalah Maliziyun. Kalau negara dia adalah Indonesia, dia punya orang dia akan jadi? Indonesia. Kalau Thailand? Ana min Thailand. Ana min Thailanda. So, Ana? Ana min Thailand. Thailandiyun. So, kalau contoh saya kata, Ana minal Hind. So, Ana? Saya dari India. Hindiyun. Yes, Ana Hindiyun. So, macam tu cara nak tukar dia. Macam kita ada perkataan. Okay, perkataan apa lagi? Perkataan baru. Suria. Selain daripada tu, perkataan apa lagi? Jadi. So, tadi kan, jadi dun. Lepas tu ada kita belajar pasal siang, malam, pagi, petang dan sebagainya. Okay, before we end our class, is there any question? Hal hunaka soal? Tak. Tak ada eh? No. Okay, kalau tak ada apa-apa soalan, nakhtatim hissatan al-yawm biqiraati suratil asr wa tasbih kafara. Syukran lakum jami'an. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Afwan Ustaz. Waalaikumsalam. Syukran Ustaz. Syukran Ustaz. Afwan Ustaz.